Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baik, selesai kita bersolat di Masjidil Haram. Saya nak tunjukkan tuan-tuan macam mana cara nak keluar ke Makkah Tower. Jika sini tuan-tuan daripada dalam masjid nak keluar ke pintu mana. Ya. Yang pertama sekali, bila tuan-tuan pusing dalam masjid ni, pastikan tuan-tuan nampak dulu hotelnya, kan? Macam ni di sebelah sini ni nampak Istana Raja. Istana Raja makna kata menara jam sinilah. Safa sini menara jam sini. Bermakna jalan kita nak menuju ni betul lah. Dan untuk menuju ke Mekah Tower, kita kena keluar melalui King Fahad Gate. Ya. King Fahad Gate. Pintu 89-90-91 tu berah tu. Menuju ke Mekah Tower. Ya. Terus saja kita pusing, pusing. Kita pusing aja Masjidil Haram ni insya-Allah. Dan cari King Fahad Gate Expansion. Area. Tu nampak ada di sana. Tertuju aja ke bahagian King Fahad. Bermakna kalau King Fahad sana depan lagi tu bahagian Ajat lah. Jadi kalau tuan-tuan nak keluar daripada masjid menuju ke Hotel Mekah Tower, Hotel Olayan Al Haram di bahagian belakang, boleh keluar sini ya. King Fahad Gate. Nak menuju ke Hotel Hilton Double Tree Hilton Convention. Ya, daripada masjid boleh menuju terus ke pintu King Fahad ya. Bahagian ada ni bahagian dalam tuan-tuan. Bahagian dalam pas asar baca Quran, ambil peluang lah untuk memperbanyakkan ibadah selagi ada waktu di Mekah ini. Ada yang baring-baring lagi. Tadi teori yang mengatakan bahawa orang halau kita keluar tu idak lah kan. Orang benar kan kita kat sini. Boleh baca Quran, boleh duduk ya? Boleh baring-baring lagi, tak ada masalah. Sementara nak tunggu maghrib ya. Dan kepada tuan-tuan, sebanyak-banyak masa dekat Mekah Madinah ni, perbanyakkanlah sedekah. Bersedekah, berinfak, berwakaf. Untuk tuan-tuan melaksanakan wakaf-wakaf ni mudah sebab ada yang saya. Adanya Ustaz Saifullah Nasri insya-Allah membantu menguruskan wakaf-wakaf tuan-tuan. Nak wakaf-wakaf Al-Quran macam ni kan. Nak wakaf kursi roda. Nak wakaf kursi lipat. Semua insyaAllah saya uruskan untuk tuan-tuan. Setiap trip, setiap bulan saya terbang, tuan-tuan boleh telefon saya ataupun PM saya, boleh WhatsApp saya untuk kita laksanakan ibadah wakaf ni insyaAllah. Baik, ini adalah King Fahad, King Fahad Gate, pintu 91. Nampak tu? 91. Ini jalan nak menuju ke Mekah Tower, Hotel Olayan. Boleh keluar sini.
Tuan Mekah Tower je. Nampak? Mekah Tower. Itu hotel Mekah Tower. So betul lah ni laluan kita untuk menuju ke Mekah Tower. Okey, kita telah keluar daripada King tu. King Fahad 91 ah, ni masuk, ni keluar. Terus saja kita menuju keluar. Ini hotel Safwah. Nerjam. Dan Mekah Tower. Ya, ini adalah hotel Mekah Tower. Oh, layan sana, lorong ni ah. Wah, nampak tingkat biru tu yang tengah-tengah tu. Itu Hotel Olayan Al-Haram. Dahulunya dikenali sebagai Hanin Al-Firdaus. Kat luar tak boleh nak duduk lama-lama tuan-tuan, dihalau. Sebab luar ni dia akan buat pembersihan. Okey, saya nak tunjukkan tuan-tuan Mekah Tower. Ya. Yeah. Nampak petang-petang. Petang je tim pembersihan terbaik dunia sedang melakukan pembersihan. Okey. Laju buat kerja ah. Cap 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 siap. Okey tuan. Inilah dia jalan pulang ke Mekah Tower. Sana Hotel Olayan ah. Tengah-tengah tu Hotel Olayan. Okey. Jumpa lagi di lain-lain video insya-Allah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.